Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Setelah pemerhatian dibuat Setelah kami uh, Bertukar di Sabah Dan saya pula Bertukar Lomos uh, uh, Menangani banjir di Perlis Dan juga di Kelantan so, uh, Seluruh Malaysia Dan mari di Parlimen ini pula Setelah menilai semula Tentang apa yang berlaku Kami dapati Ada beberapa perkara yang kami tidak puas hati kerana ada persoalan yang kita bangkitkan Tidak dijawab oleh menteri Tidak dijawab dengan perkataan nak ambil tindakan pun Seolahnya apa yang ditimbulkan itu berlalu begitu saja Maka yang tinggal tiga hari ini Kita nak pastikan supaya isu yang kita bangkit itu Dipertimbangkan oleh pihak kerajaan Dengan niat baik Suci hati Bahawa kita minta tolong jawab. Contohnya saya bagi contoh, saya timbulkan pasal KWSP, ya. Dan uh, kita tahu bahawa memegang uh, akaun KWSP mengeluh dalam sosial media mereka yang paling banyak sekali. Dan kita telah bercakap di parlimen, tapi kita tak dapat jawapan yang uh, tepat yang dijawab ayah uh, ialah uh, kerajaan akan libat urus. Jadi perkataan libat urus itu adalah satu kenyataan umum. Yang tidak menjawab secara tepatnya tentang persoalan yang berbangkit. Eh? Dan sekarang ni apa yang berlaku 2-3 hari ini uh, membuka mata seluruh dunia. Hari ini mungkin uh, isu isu ini berlegar di, di tempatan saja, tapi bila isu ini berlegar di seluruh dunia kita akan mendapat malu. Yang pertama ialah tentang kes uh, uh, tangkapan yang dibuat kepada. 200 200 uh, 202 orang eh tanggapan yang dibuat kepada 202 orang dan 171 dibebaskan ke, uh, warga, iaitu warga tempatan kerana reman telah ditolak oleh pihak mahkamah dan uh, warga asing uh, direman tapi benda yang besar ni ialah pihak polis sendiri menyatakan bahawa undang-undang yang ada tidak cukup untuk menahan mereka yang terlibat Seolahnya pesta songsang ini yang uh, uh, nampaknya macam berluasa dan ada elan yang telah dikeluarkan oleh uh, pihak uh, pusat kesihatan yang berkenaan yang kalau tak silap saya namanya otot yang uh, mempromosikan uh, apa tu? Sona untuk... Kedala songsang. ...sona okay. untuk uh, gelaga, uh, gelaga, uh, gejala sonsang. Jadi, yang ini saya minta yang um, mahu masuk... ...untuk uh, ketengahkan seterusnya. Adik saya? Ya. ya. Okey. Um, Tiga minit, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih kepada semua wartawan yang hadir... ...yang begitu ramai pada petang ini. Uh, berkaitan dengan isu uh, tangkapan... ...kepada kumpulan yang disuspek sebagai... ...aktiviti songsang lelaki-lelaki gay ini... ...ada beberapa perkara yang perlu kita tegaskan. Pertama kita kena lihat LGBT ini bukan soal isu agama saja. Ia adalah merupakan isu dan ancaman kepada ketahanan negara... ...dan bukan sekadar isu moral. Jadi sebab itu semua pihak tanpa mengira apa pahaman agama mereka... ...pegangan agama mereka harus menolak uh, pelakuan dan normalisasi pelakuan LGBT ini dalam apa jua bentuk sama ada dalam bentuk uh, kegiatan spa ataupun kegiatan perarakan dan mempromosikan LGBT. Yang kedua saya nak sebutkanlah kegagalan ini bukan kegagalan polis semata-mata. Kegagalan ini adalah kegagalan kerangka undang-undang yang ada dalam negara kita. Undang-undang yang ada dalam negara kita ini kita kena ingat bahawa dia digubal pada pra merdeka. Jadi ini sudah lama. Jadi sepatutnya kerajaan perlu melihat secara lebih komprehensif Supaya uh, dibuat beberapa pindaan kepada undang-undang Jangan untuk mensabitkan uh, orang yang buat pelakuan uh, sodomi ini uh, Dengan mesti berlakunya penetration Sedangkan di sana banyak lagi undang-undang yang boleh pakai Dan uh, mungkin kerajaan perlu pindah kepada seksyen 377A ini Supaya memasukkan uh, soal yang berkaitan dengan niat untuk melakukan uh, gejala songsang ini pun Perlu diambil kira dan sudah boleh disabitkan untuk uh, kes uh, pelanggaran undang-undang uh, dalam negara kita Sebab itu uh, saya nak sebutkan yang paling penting adalah soal uh, pindaan seksyen 377A dan 377B Yang perlu memasukkan elemen niat tadi Nah, kalau tidak sampai sudah kita tidak boleh dakwa Sebagaimana disebutkan oleh Ketua Polis Kuala Lumpur uh, Mereka gagal untuk uh, mendakwa Itu pun masih boleh diperbincangkan lagi nah, Sebenarnya sepatutnya Peguam Negara Di peringkat kerajaan perlu ada High level komiti yang membincangkan tentang LGBT ini Waktu kami jadi kerajaan Di bawah uh, Jabatan Agama Jabatan Perdana Menteri Di bawah JAKIM kita create satu task force untuk menangani isu LGBT Dalam tu ada semua wakil AG, wakil KDN, wakil daripada KWKM Wakil daripada kementerian-kementerian lain Untuk kita bincang bagaimana menangani isu LGBT Termasuklah apabila sampai kepada tahap pendakwaan Wakil AG ada kat situ Jadi saya minta supaya uh, pendakwa raya Menasihati polis bagaimana untuk uh, charge kepada kumpulan lelaki yang telah pun ditangkap yang gagal untuk direman tadi kerana banyak lagi cara-cara lain yang boleh digunakan. Antaranya contohnya 377D kelucahan melampau. Mereka dah ditangkap dalam keadaan Abdul uh, 377D. Uh, mereka dah ditangkap dalam keadaan uh, berpakaian ada yang dikatakan tidak berpakaian dalam keadaan yang sangat mencurigakan itu dah dikira sebagai keluncahan melampau ha, kelucuan melampau. Sebenarnya kita minta kepada kerajaan supaya cari jalan untuk kenakan tindakan supaya boleh jadi pengajaran kepada yang lain-lain. Bukan kerajaan buat pengumuman sedang teliti yang ni gagal untuk didakwa, yang ni akhirnya dia akan menyuburkan lagi aktiviti LGBT yang songsang ini kerana LGBT ini bukan soal hak asasi kepada individu. Ini adalah boleh menggugat Uh, demografi dan kestabilan uh, budaya dan agama dalam negara kita ini. Okey. Okey. Okey, terima kasih. Ini sebagai tambahan Tambahan tambahannya ni. Kita tengok senarai pegawai-pegawai pegawai kerajaan semua akan diambil tindakan dibuang kerja. Hmm. Tapi acap apa charge mereka? Reman tak boleh, tiba-tiba mereka nak dibuang macam mana? Kalau sekiannya mereka ni di charge di kemudian disabitkan kesalahan, kita boleh ambil tindakan sekarang ni kita ambil tindakan semua kita ambil tindakan tegas akan pecat, akan buang tetapi undang-undang yang ada masih longgar uh, masih longgar dan bagaimana tindakan boleh diambil untuk membuang kepada orang yang tidak di, uh, tidak direman kemudian keduanya ialah kola ini Jelun Jelun nak cakap pasal dia dah cakap tentang uh, kehakiman uh, semalam uh, tetapi tidak dijawab oleh menteri ya silakan Jelun 3 minit Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Semalam saya mengambil bahagian Dalam membahaskan RUU Akta Profesion Undang-Undang 1976 pindaan 2025 uh, Menyentuh tentang LPQB Yang saya bangkitkan kemarin ini Tentang kuasa menteri yang berlebihan Jadi disebut uh, di situ Bahawa menteri boleh membuat pelantikan eh uh, untuk menganggotai LPQB. Jadi saya bangkitkan persoalan kuasa menteri terlalu banyak dalam pelantikan tersebut sehingga berlaku kelompongan atau lakuna dalam uh, kanun seksaan seperti yang disebut oleh uh, ahli parlimen buah tadi tentang isu uh, kesongsangan ya yeah, ataupun G yang melibatkan uh, 202 orang yang ditangkap Selain itu, saya juga menyentuh tentang kehilangan kepercayaan kepada institusi kehakiman ini iaitu pelantikan bekas peguam negara yang sekarang ini menjadi Hakim Mahkamah Persekutuan ke jawatan utama dalam Suruhanjaya Perkhidmatan kehakiman. kehakiman di mana dia sudah diketahui umum, tercalar integriti dan imej dia tentang kegagalan dia mematuhi uh, perintah Tuanku Sultan Pahang berkaitan dengan titah addendum terhadap uh, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan begitu juga beliau telah uh, di charge oleh bekas Perdana Menteri tersebut atas notis penghinaan uh, mahkamah kerana melanggar titah addendum tersebut kedua-dua isu ini saya bangkitkan dalam uh, perbahasan semalam tetapi tidak ada siapa pun di kalangan Uh, ahli parlimen kerajaan Yang menyambut isu ini Ditambah pula uh, menteri tidak bersedia Untuk menjawab okay. Jadi itulah uh, sedikit sebanyak saya penjelasan saya Dan, dan okay. saya sedih dan juga cerita Seperti okay. mana yang disarankan oleh sahabat saya okay. Terima kasih Kemudian semasa PMQT tadi, Soal jawab dengan uh, Perdana Menteri uh, Ketua Pembangkang telah menimbulkan Tentang isu uh, Bloomberg Yang telah apa tu Mendedahkan beberapa perkara tetapi tidak dijawab dengan tepat dan disebut perkara-perkara yang lain. Yang berhormat uh, Pendang akan menyatakan no, oh, mana pendang? Silakan. Bawa ke belum buat. Dua minit sah? dua minit. ada Terima kasih semua. Uh, yalah seperti yang disebut tadi isu belum belum ni dia outsider dia bukan dia terikat dengan semua undang-undang negara bila dia sebut apa ni Bloomberg ini sebut sesuatu isu berkenaan dengan terutamanya yang disentuh berkenaan dengan high tech padu. Jadi patutnya kerajaan menjawab kenapa Bloomberg yang tidak ada apa kaitan dengan negara kita ini membangkitkan perkara ini. Kita tak boleh harap pada media tempatan. Media tempatan tak akan sebut perkara, -perkara yang sensitif begini. Jadi oleh sebab itu kita Menyarankan supaya Kerajaan Malaysia sama ada yang amat berhormat Perdana Menteri ataupun mana-mana Menteri yang berkaitan menjawab isu Yang dibangkitkan oleh Bloomberg Ini berkenaan dengan high tech Padu Sebab high tech Padu ni Satu syarikat baru Yang mana telah Menjadi satu Company kontroversi Dalam negara kita Jadi kita minta Yang amat berhormat Perdana Menteri ataupun mana-mana Menteri Menjelaskan perkara ini. Tak payahlah Division issue Kait sana kait sini Seperti mana tadi disebut Esko Terangganu dengan Esko Kelantan pun hantar surat dekat saya Ya lah takkan kami nak hantar kat Trump Dia hmm. Perdana Menteri G tu G negara negeri lain pun ada hantar dekat Yang amat berhormat Perdana Menteri Sebagai dia Perdana Menteri Menteri Kewangan pula Centralized of Financial Apa ni Compilation Jadi ha? Uh, jadi kalaulah perkara-perkara begini Disebut oleh Uh, apa ni berita luar negara kalau tak betul sila saman lah pasal apa kalau berita dalam dalam negara sikit saja diberi diberi amaran dipanggil dan sebagainya sebab tu berita tempatan tak akan siar berita-berita macam ni ceritakan sikit ha. hati padu ni dapat apa uh, jadi yang ni kita agak uh, sensitif Kita tak boleh sebut lah dapat apa semua Dia ada kaitan lagi dengan Ha, nah, ha, very, very technical dengan benda-benda lain lagi. Sebab kita akan akan menyentuh benda pihak. Cuma kita nak bagi yang amat berhormat Perdana Menteri ataupun kerajaan Malaysia menjawab kenapa Bloomberg sama ada. menyentuh isu high tech padu ini. Ha, high tech padu ni siapa ada di belakang dia? Siapa partnership dia? Ha, ini semua kena kena di, dijawab oleh uh, kerajaan Malaysia lah. Uh, jadi itu yang itu yang penting yang kita bangkitkan. Jadi tak payahlah diversion uh, main isu orang kata orang kata main diversion isu ni kait sana kait sini uh, spin sana spin sini tuduh kawan tu dulu pun biasa berlaku sekarang ni kamu tak nampak uh, dulu pun curi sekarang pun kamu dah tengok riuh rendah dan kamu dah tu tak ada fakta kalau tak riuh rendah tidak akan berlaku uh, benda ini kalau tidak menjadi riuh rendah mesti ada asas yang menyebabkan riuh rendah. Tak betul ha, saman. Ha. Kalau tak betul samanlah. lah. Okay. Itu perkara dia. Okey, sekian. Terima kasih. Okey, terima kasih. Dan akhir sekali, uh, sebenarnya ada beberapa perkara yang menteri tak jawab dan jawapannya sengaja itu kabur. Dan sengaja menteri menggunakan bahasa yang kita sendiri tidak faham. Dia guna bahasa tinggi ke atau rendah saya tak faham. Tapi saya tak faham. Ada seorang menteri jawab itu saya tak faham. Sebab menggunakan bahasa yang oh, saya rasa bombastik, uh, bombastik. agak sukar untuk kita faham. Serasa uh, saya rasa dia sendiri mungkin tak faham. Eh. Okey, soalan saya tadi ialah pertama PM tadi masa menjawab, dia sebut nama saya. Saya bangun, tak dapat. Sepatutnya hari ini hari yang tak akhir untuk PM jawab bagi penggal kali ini. Bagilah jawab, bagilah soalan lima soalan. Tapi masih ada hari Khamis. Saya cadangkan hari Khamis ni PM uh, MQT ni Ditukar kepada PMQT. Supaya PM dapat menjawab banyak isu. Isu negara sekarang berlegar, berluasa. Contohnya macam pilihaya di Sabah, Babau ni. Kita lihat apa tu... Uh, anggota kerajaan menggunakan kenderaan kemudahan dengan luar biasa. Jadi kita nak tanya berapakah yang telah dibelanjakan. Yang kedua, artis-artis Indonesia yang dibawa. Yang cukup hebat, uh, siapa bayar? Maksudnya, jadi kita tak kami ni parti yang duit tak ada jadi ati uh, tak ada uh, ati Indonesia lagi lagi jauh lah jadi kita nak tanya siapa bayar ati-ati Indonesia ni dan juga siapa berapa yang telah digunakan untuk uh, kempen ini terutamanya penggunaan jentera kerajaan seperti transport uh, kapal terbang dan sebagainya Tidak. ya kemudian uh, pasal PM sebut uh, arau tadi Dia ulang 2 3 kali arau saya banyak kali dia ulang arau saya bangun nak tanya Speaker kata cukup. Sepatutnya ni people bagi seorang lima. Hari Khamis ni saya minta dia buat PMQT. Bagi seorang sepuluh. Supaya rakyat dengar. Bila rakyat dengar PM terang. Selamatlah negara. Itulah madani. Tapi kalau kita diamkan. Kita akan timbul akan timbulkan keluh kesah dan fitnah. Fitnah ni berlaku kerana kita tak jawab. Jawab. Jangan tak jawab. Contohnya macam... Saya dituduh kata memperlindungkan bekas Menteri Keuangan Uh, Allah yarham uh, Tun uh, Daim Zainuddin. Ya, saya nak tanya, apakah yang dia sakau? Kita sebut ni sakau. Kalau kita ambil barang dia tanpa apa-apa charge, hmm. Mata kita yang sakau. Yeah. Bukan dia sakau. Kalau dia sakau, kita nak tahu duit mana, perbendaharaan mana, kementerian mana yang dia sakau. Hmm. Saya bekas pegawai kerajaan, pegawai PTD selama 12 tahun. Saya tahu bahawa nak keluarkan duit kerajaan tu melalui prosedur yang cukup, cukup cukup teruk melalui voucher dan sebagainya. Tetapi kali ini dia sebut ada orang sakau duit dengan berbilion-bilion ringgit. Ni kita nak tahu. kalau tidak kita akan tuduh kita yang sakau. Bagi keadilan betul. kepada semua rakyat Malaysia. Jangan uh, buat begitu. Saya tahu sebab saya bukan kawan baik dengan bekas menteri tu kan? Kalau ikut podcast uh, tu puan apa tu? Uh, Naima. Uh, Naima dia dalam podcast baru ni yang dibuat dengan uh, keluar sekejap, dia menyebut dia minta dia disaman. Yang keduanya orang yang paling berkawan baik dengan bekas menteri kewangan ialah PMK. Orang baik. Saya mana kawan baik. Saya orang kecil-kecil ahli parlimen biasa. Tak siapa nak kawan dengan saya. Tambah saya pengucil bencana lagi orang tak nak kawan. Jadi ada satu soalan. Ya. Macam ya. dalam podcast tadi disebut. Hari ni disebut Ati Naimah ini disebut Tunda ini yang menolong membantu Perdana Menteri sekarang ini masa satu dia tak jadi perdana menteri lagi dia uh, di segi sumber semua. Tuan yang menolong. Betul atau tidak? Uh, jadi soalan ini akan dijawab oleh Perdana Menteri pada hari Khamis ah, Pasal apa? Kita kena ingat Orang yang paling Orang yang kawan baik rapat Yang menolong uh, pelbagai perkara Ialah uh, bekas Menteri Keuangan Dengan PMX Tapi sekarang dia sebut ada penghujung Penghujung 15 bilion yang dirampas itu Dia sebut ada sakau Sebab apa dia sebut nama saya? Uh, apa tu Arab mempertahankan tu? Saya akan pertahankan siapa saja dalam dunia ini kalau untuk tujuan keadilan. Walaupun saya bukan daripada parti keadilan tapi saya meletakkan keadilan sebagai perjuangan saya. Jadi bekal adanya saya minta supaya hari Khamis ni speaker jangan lagi. Saya dulu saya minta speaker cuti 2 hari supaya bagi perhatian pada banjir. Tak cuti juga. Saya minta supaya speaker bagi timbangan walaupun uh, speaker punyai uh, apa tu kuasa yang luar biasa tolong buat MPMQT pada hari Khamis. Sebab ini hal penghabis Kemudian penggal depan Kita akan melalui bulan puasa uh, Parlimen bersidang Jadi kita tak selesai masalah ini. masalah ini Saya tidak mahu fitnah meledar seluruh negara Selepas dalam masa PRN Sabah pun Kita tengok fitnah uh, berlegar Kesalahan bukan kesalahan kita Kesalahan madani Jadi madani ini orang sebut Madani adalah kerajaan yang bagus Salam sejahtera Tapi kes 131 orang kena yang tak boleh direman tu akan disebut. Kenapa di zaman begini berlaku 131 orang yang melakukan berani. Ha, dengan berani melakukan apa? Sonsa. Sek apa? Ha, sek sek Dahsyat ni. Tidak pernah berlaku. Yeah. Saya rasa ini belum dipick up oleh media luar negara. Kalau dia pick up dia kata 170 orang melakukan set sonsa di Malaysia dan tidak ada apa tidak boleh di charge kerana undang-undang yang tidak mencukupi. Yeah. Kita tak mau. Madani ini misalnya lah bersih. Daripada segala-galanya Tetapi kalau dalam madani berlaku sihat sonsang Ialah satu benda yang cukup tidak bagus berlupa, Ada soalan tambahan ya? Ya Sya. Ini apa ni Al Ali paling penang pertama. jadi pemberita sekarang pertama. okay? Yang pertama Azharat, Tadi disebut pagi tadi dalam PMQT Disebut oleh yang amat berhormat Dia dah dapat mengutip balik duit akaun ni Berapa oh. bilion tadi? 15 bilion 15 bilion disebut okay. Okay. Boleh tak kita minta disenaraikan Adakah Uh, yang amat berhormat kita ni yang Perdana Menteri tadi senaraikan sakau duit sakau tadi daripada mana syarikat mana siapa yang terlibat 15 bilion kurang yang besar dan di mana akan duit 15 bilion ini dibelanjakan adakah dipindahkan kepada apa ni LRT Pulau Binah yang 17 bilion ni itu yang pertama yang keduanya soalan yang kedua uh, kenyataan daripada Ketua Polis Kuala Lumpur Yang menyebut telah menangkap mereka yang terlibat dalam uh, aktiviti seks on sang lucah, lucah sebab tak didapati bila ditangkap maksudnya dia ada pertuduhan dia ada berlaku peristiwa yang tak elok bila ditangkap kalau tidak kalau tak ada dia pergi tengok dia dia buat raid tak ada dia lepas ya tapi ditangkap buat balik cuma bila balik dia nak buat rojokkan akta untuk pendawaan tidak ada akta untuk mendawa adakah menteri wilayah persekutuan dan menteri agama Adakah Menteri Agama bercadang ha. untuk buat pindaan? Pindaan undang-undang undang yang ada dalam... Soalan dah dewa untuk ni. Untuk mendakwa mereka ini. Sebab ada kes yang tak ada kes yang boleh direka. Yang boleh dicari atau untuk mendakwa. Okay. Yang sebelum ini, kes macam ni juga. Termasuklah mungkin kes yang pernah melibatkan yang amat berhormat Menteri. Tak ada kes juga pasal tu. Tapi dicari kes untuk didakwa. Apakah kes ini perancangan ataupun memang di tutup atau dan sebagainya itu, itu... Okay. semua persoalan ni cukup baik uh, kita ambil sebagian daripada ucapan kita, kita tanya supaya dijawab oleh uh, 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 Perdana Menteri dan uh, kita akan minta sekitar de Dewan tadi dibenarkan, kalau sekiannya PMQT tak dapat, supaya soalan-soalan itu dibenarkan, sebagian besar daripada kami, sebab ini isu negara kalau isu negara tak jawab maka kerajaan ini akan ditanish dengan izin oleh benda-benda yang saya sebut tadi. Akan jadi fitnah, mengumpat dan sebagainya. Sila elakkan benda-benda ni sebab kita akan menghadapi bulan puasa. Dan caranya mudah saja, ya. tolong bagi jawapan. Bila kita tanya soalan ini, keuntungannya sebab kerajaan boleh jawab. Tapi kalau puak-puak belah sana, dia bodek ya. Nak kerajaan nak jawab apa? Kami ni orang kena ucap terima kasih sebab kami tanya soalan, mereka boleh jawab. Tapi kalau orang bodek ya, nak jawab apa? Jadi itu sebab... Zaman saya jadi menteri dulu, saya nak orang tanya komen saya, komplain, sebelah saya boleh jawab. Dengan itu, kita boleh bersihkan. Tapi kalau orang tanya soalan, dia anggap musuh. Kalau kami dia anggap musuh, maka tidak ada pergi pembangkang dalam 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 sekarang ni kerana semua pembangkang tanya semua jahat tak boleh Padahal pembangkang ni kena ucap terima kasih sebab kami timbulkan isu ni lah maka kerajaan buat banyak perkara-perkara termasuk uh, kes uh, minyak yang kami ungkit sampai tiga tahun baru kerajaan bagi uh, bawa-bawa ni. Terima kasih kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.